Okey, sekejap. Ni kenapa suara macam Mat Lampir ni? Hah? Asal ni? Cerita kat aku? Ni mesti ada benda jadi semalam kan? Hah? Siapa ni? Tak, aku memang tak faham kan kenapa lelaki allergic sangat dengan perkataan setia. Susah sangat ke nak setia? Lepas satu, satu. Lepas satu, satu. Ih, geram aku dengar tau. Okey. Kali ni perempuan mana pula ni? Cakap dengan aku. Hei, kamu dengar apa? Ada awet clumsy tadi. Ni, settle dah? Settle, settle. Nasib baiklah kau ni bos aku, kau tahu tak? Kalau kau orang bawahan aku, dah lama aku baca kau. Yang kau pergi mana letak nama aku dalam panel tender penilai tu dah kenapa? Ini pun satu. Next time kalau you nak jumpa I, plan lah awak-awak. I need to reschedule everything, okay? Rindu tu boleh plan ke? It's natural. It's okay, tak apa. You simpan rindu you untuk esok ke? Lusa? Okay? Alright. I'll see you soon. I really need to go. Drive careful, please. You too. Sampai, message I. Yes, of course. You too. I love you. I love you too. Jangan nakal-nakal. Yeah. Alright? Sayang. Hey, tak tidur lagi. Abang kita pukul besok. Habis awal. Depo rindu. Rindu dekat saya. Sian dia selalu sangat kena tinggal ya. Kau mandi je.